Masyarakat Islam diminta mempelbagaikan kegunaan institusi masjid ke arah mengeratkan tali silaturahim seluruh masyarakat. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin juga bertitah agar pihak terbabit, khususnya ahli jawatan kuasa pengurusan masjid, dapat menjalankan pelbagai program dan aktiviti tertentu bagi menarik lebih ramai ahli masyarakat ke masjid. Institusi masjid bukan sahaja dilihat sebagai tempat untuk melaksanakan ibadah, malah fungsinya boleh dipelbagaikan untuk menguatkan hubungan silaturahim umat Islam. Institusi masjid juga perlu dilihat sebagai tempat untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti penghayatan nilai-nilai Islam sejagat. Jawatan kuasa masjid perlu menilai dan memperkasakan fungsi dan peranan institusi masjid tersebut supaya ianya dapat diimarahkan bagi kemajuan umat Islam. Selain itu, Sultan Mizan berkata, sebagai contoh, masjid boleh dijadikan sebagai tempat bagi mencari ilmu dengan mewujudkan bilik perpustakaan bagi kegunaan masyarakat setempat ataupun boleh dijadikan sebagai pusat asuhan kanak-kanak. Baginda juga bertitah pengurusan masjid juga perlu diperkemaskan selaras dengan kehendak agama Islam termasuk dari segi aspek pengurusan kewangan bagi menjadikannya lebih efisien. Sultan Mizan bertitah demikian ketika merasmikan Masjid Kampung Pangkalan Pandan dekat Bandar Cukai Kemaman. Baginda juga turut menunaikan solat Jumaat bersama lebih 1,000 penduduk setempat yang turut dihadiri Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar.